Ya, dua tadi. Duduk belakang dulu. Sini aja nak duduk lah. Dia cakap SPM tu. Dia cakap SPM tu. Oh, eh.
Kau pergi tidur lah kat dalam ni. Ha? Kau tidur lah kat dalam ni. Ha. Menang kan? Ya, masuk bas tu. Ui, kau main apa? Kau tutup. Kat ni? Autis. Okay. Oh, tu main kutuk. Oh. Ha. Sampai tak main apa? Weh, kuat. Ha? Kau dah boleh main apa lah. Tak ada yang masih yang tak bagi bola tadi. Peristi kan yang DM. Belak belak. Lawan Ipan, lawan Ipan. Lawan tu kan. Lawan tu kan. Lawan tu kan. Lawan tu kan. Belajar apa dah 19? Belajar, kamu belajar lah. Oh. Marah lah. Kan nak cakap sekolah lagi. Thank you.
Dia tahu lah benda tu. Boleh, boleh.
Pukul 7 sama. Pukul 7 sama je. Aduh, tengah. Apa? Okay, tahan, tahan. Aduh, tiga kali lah. Contoh.